Target locked. Ya, kufra tengok kufra, okay. Okay! Mantap je. Saya nampak si bukan double plate hero yang tak boleh nak bawa masuk beta sekarang. Ini ada kufra tak akal ke nak fail ni. Sekejap. Kita pick guys. Eh, apa cu? Tadi dah cu guys. Main Hayabusa pula lah. Algomit terkoyak-koyak seluar kalau lawan Roger. Tuak tu early game kalau dia dapat kill leading lagi seram guys. Ada Johead banyak betul lock. Kufra, Aurora, Johead 3 lock. Nak rank? Okey ya Azlan. Facecam, tak facecam lah malam ni. Nana okey lagi ke? Nana tak sesuai lah. Serius, Nana tak sesuai sekarang. Indah JB ke nanti? Saya tak kot, tak Indah kot. Duduk sini. Apa pendapat tentang Focus? Apa pendapat? Okey je. Okey, siapa mid? Lilia dengan saya lah. Dengan Cho lah. Eh? Ini Cho damage Cho. Oh, siapa tank Cho? Ruby, sini tank. Aduh, saya dah beritahu Cho suruh buat Cho. Buat tank. Dia tak nak. Degil lah Cho ni kan. Egois. LOL. Apa lah. Main je. Tengok. Sibuk ke atas. Lepas tu tak ada siapa buat room. Mantap, memang paling OP guys. Team ni paling OP guys. Tak ada siapa buat room. Oi. Tak ada siapa buat mas. Okay. Sebab masing-masing sikap egois. Ha, so apa kita buat yang terbaik je. Okay, ambil red buff dulu. Eh silap, patutnya saya biarkan minion tadi. Kita just terus jungle. Lilia tu boleh clear bawah. Apa tu mati? Tengok, aduh mati lagi. Ni lah saya tolong awal boleh. Ni pakai secure. Lag. Atas tu apa cerita? Mantap. Ada siapa yang buat emas ni guys? Macam klasik lah, tak ada emas. Oh, dia dapat pula. Kalau macam ni sabar dulu lah, eh sabar. Roger tu dah 1.8 lah. Kebaik tak kena stun. Uish. Dia yang kena cok. Ya, sabar. Mati pun nice lah. Baik kan. Mantap. Tapi dah pakai retrier. Boom. Mantap lah. Apa tu isat gam Roger. Boleh turtle dia. Ha, Cho tu buat pun mas.
Patutnya Uranus boleh tank. Uranus memang boleh tank tapi dia offlane sebagai offlane. Dan ada pure tank kat mid sebenarnya. Tentu. Apa main je langit ni boleh. Kita tetap dulu. Kita dah tepak tapi sabar. Saya tengah fokus. Baik. Tiga orang. Mati ni. Lagi bos. Ada yang ibu guys. Shadow no chikara o mitete yarimashou. Okay, at least kita dapat tahu atas. Game tadi menang ke kalah? Setakat ni menang lagi. Hanya satu kalah. Tapi game ni kita tak tahu lagi. Siapa boleh ni guys? Play button. Di motor lah. Motor ke tu? Oh tak. Nampak macam motor. Dia punya passive. Aduh, orang stick lah. Tak sabar. Tak sabar lu geng. Here we go. Itu geng. Semak ada minion tu. Tak ada minion tu mati dah. 12 jam kak. Ya, 12 jam. Shadow no chikara o mitete yarimashou. Okay. Johead ni lah, saya makan Johead lah guys. Boleh makan dua Johead ni. Alah, flicker. Tu. Mantap, kita boleh total geng. Clear mid dulu. Barat tower. Barat tower. Mati kat atas tu, nafsu. Ada buff dia guys. Dapat cok. Okey lah guys, dapat buff dia. Betul tak? Jangan lagi. Tak ada retri. Jangan lagi bahaya. Tak ada retri. Bawa lu bahaya. Okay. Dah boleh slow-slow. Jap. 7 second. 6. 5. 4. 3. 2. Sing. Ow. Mau ke mana? Oh, si boy. Salah lompat, bukan salah lompat, tak kena. Dia punya Roger. Lol. Okay, boleh ni santai. Mantap lah, mati lagi dia. Let lu, farm lu. Asalnya Johan dah ada flicker tu tadi. Okay, mana dia? Oh kat sini. Mati ni Johan ni. Target locked. Cah.
Ya, Kufra, Kufra, tengok Kufra, oke. Okay. Mantap, yuk. Mantap, yuk. Saya nampak Savage. Huh? Hey, surrender pula. Alright, geng. Itulah dia. Tak tahu lah, malam ni okey pula saya solo, soalnya. So, sikit lagi nak naik mitik. Senang pula solo eh. So, alright. Nampak.